home. Thank you.
tan mo na. Drum yo kaun ba yan? Chok. Ngayon. Snow. Okay. Chino. Ngayon pong ginawa. Slow down mo. Puri na rin yan. Puri na pa ito mo. Dito ako naman mali ang chino. Ang diyan. Why? Nagasan. Wala na. Chak puri. Ha? Kepriin lagi slow. Yang saya lupa ni lah. Nak cap main tu. Cap tu bah di lau cuma. Wai oh, terlihat terkenal. Cukup kau ni dah, kau bertahan dah. Kepriin. Kepriin kau bertahan. Dah. Kau ni ni. Kau ni. Nhật Minh.